Tak dapat digambarkan perasaan mereka tatkala takbir raya bergema pada 1 Syawal nanti. Tembok batu dan jeriji besi memisahkan mereka dengan dunia luar. Namun apakan daya, kekilafan lalu memaksa wanita-wanita ini untuk berjauhan dengan anak dan suami tercinta. Seperti mana pun jiwa meronta, sekuat mana pun hati menangis, Aidilfitri tanpa keluarga di sisi pastinya tidak sama. Pengalaman pertama berpuasa dan merayakan Aidilfitri di sebalik tirai besi nyata menginsafkan mereka. Pagi Aini, air matanya pasti gugur lagi di pagi lebaran nanti. Saya memang kalau bersedih, memang kita sedih lah. Bila dengar takbir semua ke, kan memang sedih. Itu saya dapat dulu. Macam kalau biasa malam raya, seminggu lagi nak raya, saya akan bawa anak saya pergi beli baju raya. Selain mula mendekatkan diri dengan pencipta, ibu kepada 4 orang anak ini yang menjalani hukuman di penjara Kajang berpeluang belajar menjahit pakaian dan semakin sibuk menyiapkan baju raya untuk pelanggan Jabatan Penjara Malaysia. Sekarang ni bila menjahit baju raya, kadang terkenang anak saya. Tapi insyaAllah bila keluar nanti, mungkin saya tak akan jahit sendiri baju anak. Perasaan sebenarnya kita rasa sebab sedih. Kita jahit baju untuk orang dapat tambahan untuk orang. Tapi kita, bila kita jahit baju tu, kita terfikir anak. Macam anak kita besar macam mana ukuran anak kita, macam mana kita tak tahu ukuran badan dia, ukuran baju dia, bahu dia macam mana. Berkongsi naluri yang sama, sebagai ibu, wanita ini yang mahu dikenali sebagai Rosmah berkata, dia sangat rindukan pelukan insan yang bernama anak. Sedih memang sedih sebab sebelum ni bila kita dekat luar, bila anak kita sahur, suami sahur, semua kita yang sediakan semua, yang daripada awal sampai habis. Memang saya tahu suami saya akan sediakan semua untuk dia, tapi terfikir juga boleh ke dia bangun sediakan untuk anak. Sebab dulu bila dia pergi sekolah kan, hari-hari saya hantar. Jadi macam saya sebelum tu salam, cium, dia cakap, "Mama, sayang kat Mama." Itu je lah, sebab sekarang ni memang dengar dia cakap, "Mama, sayang kat Mama," tapi cuma dalam telefon. Sementara itu bagi Siti, perasaan syahdu di hati mengenangkan anak bongsu kesayangannya yang kini berada di luar jeriji besi benar-benar membawa keinsafan diri. Tambahan pula, Aidilfitri kali ini adalah yang pertama bagi anak bongsu kesayangannya beraya tanpa ibu di sisi. Biasanya yang palingnya persiapan hari raya lah. Dan sambutan hari raya yang pertama untuk anak-anak saya kat luar tanpa ibu. So, bila dekat sini, saya paling rindukan anak saya yang bongsu sekali lah. Jadi sempena bulan puasa dan sambutan hari raya yang akan datang ni, Jabatan Penjara telah pun mengeluarkan beberapa produk dan juga perkhidmatan. Di antara produk-produk yang dikeluarkan ialah seperti kuih raya. Kita mempunyai 77 jenis kuih raya. Saya bagi pihak semua kakitangan Jabatan Penjara Malaysia dan juga semua penghuni yang berada di dalam penjara di Malaysia ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam di Malaysia dan kepada semua kakitangan yang bertugas pada Hari Raya.